Tan Sri Muhyiddin Yassin ada menyebutkan bahawa antara perkara penting dalam menjamin kemasukan para pelabur adalah sebuah kerajaan yang stabil. Dan beliau menyebutkan bahawa kaum Cina mengharapkan stability di negeri Johor supaya mereka mungkin boleh berniaga dengan baik, tanpa halangan, dan ini semua bergantung kepada kerajaan yang stabil. Dan Tan Sri Muhyiddin ada menyebutkan bahawa Perikatan Nasional yang sama-sama dianggotai oleh Bersatu ini boleh memberikan jaminan bahawa mereka boleh memberikan kestabilan politik itu. Tetapi ini, kenyataan ini amat menghairankan kerana semasa berada dalam Pakatan Harapan, ya, Muhyiddinlah antara orang yang menyebabkan Pakatan Harapan itu goyang dan akhirnya mereka berpecah. Dan kita nampak sangat, ya, bukan stability yang dicari oleh Tan Sri Muhyiddin, sebenarnya mencari kuasa untuk dirinya sendiri. Saya tak yakin bahawa Perikatan Nasional yang diterajui ataupun yang dianggotai oleh Bersatu dan juga PAS ini boleh membawa kestabilan kepada suasana politik di negeri Johor. Itu adalah satu perkara yang mustahil. Berapakah kerusi yang akan dimenangi oleh Bersatu contohnya? Saya tak nampak mereka memenangi kerusi yang banyak untuk menjamin kestabilan politik di negeri Johor. Jadi tuan-tuan dan puan-puan perlu ingat bahawa masa depan anak tuan-tuan bergantung kepada kestabilan politik, dan ini hanya boleh diperolehi dengan kembali ke pangkal jalan dengan mengundi Barisan Nasional.